Media Prima Digital MPD dan Celcom Aziata Berhad mengumumkan aspek kejohanan e-sukan kampus atau KEK 2019. Kejohanan ini adalah yang pertama menampilkan pasukan e-sports institusi pengejayaan tinggi di seluruh negara yang bertanding bagi merebut hadiah tunai terkumpul berjumlah RM180,000. Dianjurkan My Game On dengan kerjasama rakan e-sports mereka Kitamen, acara ini akan diadakan di 5 zon berbeza di seluruh negara. Hadiah utama tunai boleh dimiliki semua peserta yang bertanding dalam 3 kategori permainan berbeza: Mobile Legends, Pro Evolution Soccer 2019 dan Dota 2. We'll be in 6 different locations: Central, South, East, Borneo and Eastern, and we'll be the grand final will be in Klang Valley. Yeah. When it will be held in February until end of April. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif MPD Rafiq Razali, Media Prima Digital sangat komited dalam membangunkan industri e-sports di Malaysia dan berharap dapat mendidik lebih 1 juta siswa dan siswi dari semua institusi pendidikan tinggi di seluruh negara tentang budaya healthy gaming. We feel that, you know, having a campus versus campus sort of like competition can sort of like raise the spirit of the over 1 million students in the higher learning institutes in Malaysia, and by doing that, you know, give us a new audience that would sort of like support esports moving forward. Memandangkan esports akan dipertandingkan pada Temasya Sukan SEA akan datang, dapat mempertingkatkan lagi industri esports dan permainan video di rantau Asia Tenggara.